Sekarang korang dah berjinak agak lama dalam cycling, dan sekarang korang rasa adalah waktu yang terbaik untuk korang upgrade part cycling korang. Lepas dalam seminggu korang buat research, korang terasa yang terbaik adalah antara tayar ataupun smart trainer. Tapi antara dua ni, mana satu yang terbaik untuk korang? Okay, contoh kalau korang ada dalam RM3,000, first kali apa jenis tayar yang mungkin korang boleh beli? Korang boleh dapat high-end punya aluminium tayar, atau korang pun boleh dapat entry level punya carbon fiber punya tayar. Untuk smart trainer pula, kalau dalam RM3,000, korang mungkin boleh dapatkan smart trainer direct drive macam yang dekat belakang ni adalah Magin T300. Tapi antara dua tu, mana satu yang paling terbaik untuk korang? Okay, so first kali kita tengok apa kebaikannya kalau korang beli smart trainer. Smart trainer ni dia ada satu function, iaitu dia boleh auto adjust dia punya resistance. So contohnya kalau macam korang pakai smart trainer di dalam Swift, kalau korang naik bukit dia akan jadi slowly akan naik resistance, dan kalau korang turun bukit resistance dia akan kurang. So first kali kebaikan korang beli smart trainer adalah dia akan improve korang punya capacity as a rider based on improvement terhadap korang punya training. Kalau korang pergi dekat luar, korang training, dia punya resistance apa tu semua adalah mengikut route yang korang jalan. Kalau korang gunakan smart trainer, korang boleh buat lebih systematic, dan korang boleh adjust timing, berapa banyak low intensity, berapa banyak high intensity. Dari situ korang boleh buat training yang lebih berkesan. Dari segi improvement dalam cycling, memang basikal memainkan peranan, tapi last kali main performance adalah diri kita sendiri. So dengan smart trainer ni, dia boleh tolong kita improve kita punya effort, dan secara keseluruhannya akan buatkan kita punya performance dalam cycling akan meningkat. So kebaikan nombor 2 untuk korang dapatkan smart trainer adalah dia selalunya akan ada power meter yang sendiri. Power meter ni, dia kalau kita tengok dekat dalam online, kalau kita beli power meter tu sendiri, kalau just even one side saja pun dah dalam 1,000 lebih, dan kalau dua side selalunya akan jadi 2,000 dan ke atas. Tapi kalau korang guna smart trainer ni, untuk dalam indoor, smart trainer ni dia akan ada calculation sendiri untuk power meter based on resistance. So dekat situ korang tak perlu nak beli power meter dah, especially untuk training dalam indoor. So untuk kebaikan ketiga korang memiliki smart trainer ni adalah dia adalah interaktif, supaya kita dapat feeling lebih kurang macam outdoor dekat indoor. So kalau korang kerja macam aku, lebih kurang daripada pagi sampai ke petang, korang mungkin tak ada masa daripada hari Isnin sampai hari Jumaat untuk training. So dengan adanya smart trainer ni, at least walaupun macam malam korang tak nak keluar pun, korang boleh buat training 20 minit ke 30 minit at least dekat dalam indoor. So dengan smart trainer ni, dia dapat membantu korang untuk at least dapatkan paling kurang 4 jam ke 5 jam punya training, selain daripada yang korang buat hari Sabtu ataupun hari Ahad. Okay, so jom kita pergi dekat apa kebaikannya kalau korang pilih tayar pula. Improvement dekat tayar selalunya akan menjadikan reduction dari segi berat yang paling banyak nak banding dengan part-part yang lain dalam basikal. So kebaikan pertama yang korang boleh dapat dengan upgrade tayar ni adalah performance boost yang direct. Dekat sini macam contoh tadi smart trainer, korang kena berlatih dululah untuk dapatkan improvement performance boost tu. Tapi kalau tayar ni, dengan kekurangan total berat tayar, korang dapat performance boost yang terus direct. So bila masanya korang nakkan performance boost yang direct ni? Kalau macam korang ada group yang memang dah lama naik basikal dan diorang punya jurang yang korang agak besar, so dekat sini korang boleh dapatkan direct performance boost, so supaya at least korang boleh keep up dengan diorang. Nak banding dengan kalau korang guna tayar yang lama, mungkin korang still tak boleh nak dapat buat group ride dengan diorang. So kebaikan kedua pula adalah dari segi keselesaan. Kalau tayar ni kita tengok dia ada banyak jenis tayar, sama ada tayar tu punya ketebalan ataupun rim tu sendiri. Kalau korang improve, upgrade dengan menggunakan tayar yang macam lebih tebal ataupun pakai tayar yang tubeless, mungkin dekat situ korang boleh dapatkan keselesaan yang lebih baik dari segi masa korang cycling. Dan mungkin juga kalau macam contoh korang selalunya pergi dekat terrain yang naik bukit, so dekat situ mungkin korang perlukan tayar yang lebih ringan. So kalau itu adalah masalah korang, so dekat sini mungkin pilihan terbaik untuk korang adalah untuk upgrade tayar itu sendiri. So last kali bagi aku untuk upgrade tayar ni adalah dia punya estetik, nilai estetika. Mungkin ada orang rasa yang untuk nilai estetika ni tak penting sangat, tapi kalau korang memang rider yang sejati, memang korang tengok tayar, tengok korang punya basikal pun korang nampak naik semangat.
Okay, so all in all, pilihan mana yang terbaik? Sebenarnya semua ni adalah depend dengan korang. Banyak kebaikan yang ada dari segi kalau korang beli smart trainer ataupun dari segi korang upgrade tayar. Tapi mana satu yang terbaik adalah bergantung kepada apa korang punya objektif untuk upgrade. Kalau macam aku lebih pentingkan performance untuk diri sendiri. Aku tak perlukan direct performance boost, dan aku nakkan improvement effort yang berterusan. So dekat situ adalah reason kenapa aku pilih smart trainer sebagai upgrade aku kali ni. Kalau ada yang rasanya kebaikan-kebaikan yang aku cakap tadi tu adalah berguna untuk korang untuk upgrade tayar, so mungkin itu adalah yang terbaik untuk korang. So harap video ni dapat membantu korang untuk pilih upgrade mana yang terbaik untuk korang, sama ada upgrade tayar ataupun upgrade pada direct drive smart trainer. So kita akan jumpa lagi in the next video. Ciao.